Ayam 6 ringgit. Beras. Ah, beras 15 ringgit. Oke. Terima kasih. Memang harga berpatutan, terutamanya yang berpendapatan rendah. Okay. Membantu mereka mengurangkan belanja dan juga berjimat. Murah, lebih daripada biasa. Biasa kita beli hari-hari ni, kata orang RM50 baru dah get barang. Kini tu, kami beli RM54, kami dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hingga item, 7 hingga item.